1,000 sukarelawan daripada 67 badan bukan kerajaan NGO seluruh negara bakal mengikuti misi kemanusiaan bersamamu Rohingya di Myanmar November depan. Menurut pengurusi International Flotilla 2 Arakan IF 2A, Malaysia Datuk Seri Muhammad Ali Muhammad, pihaknya kini telah mendapat maklum balas baik daripada beberapa buah negara termasuk Iran, Thailand, Indonesia dan Arab Saudi bagi misi tersebut. Pelayaran 10 hari itu melibatkan 4 buah kapal termasuk daripada Indonesia dan Brunei yang membawa bantuan bekalan makanan dan keperluan pelarian Rohingya di Arakan. Bagi tujuan itu, pihaknya juga mengadakan persidangan antarabangsa Badan Bukan Kerajaan untuk Rohingya pada 29 Oktober ini bagi mendapatkan maklumat terutama jaminan keselamatan. Kita nak menyatakan supaya kerajaan Myanmar ini menerima pelawat-pelawat daripada luar untuk melihat sendiri keadaan di Arakan. Hari ini mereka boleh berbohong kepada dunia yang tidak ada apa berlaku di sana kerana mereka tidak membenarkan wartawan-wartawan luar ataupun sesiapa untuk melihat sendiri, meninjau sendiri keadaan di Arakan tersebut. Tapi ini yang pertama, kita nak mereka buka pintu dan memberikan jaminan keselamatan kepada wartawan-wartawan dan seluruh sesiapa yang ingin datang melihat keadaan di Arakan, untuk sebenarnya barulah dunia dapat mengesahkan apa yang sebenarnya berlaku di sana. Walau bagaimanapun, pihaknya sedang menunggu maklum balas daripada kedutaan beberapa negara termasuk Arab Saudi, Iran, Amerika Syarikat bagi mendapatkan jaminan keselamatan dalam misi tersebut. Katanya perkara itu amat penting bagi dan menyeru suara dunia untuk sama-sama memandang serius terhadap misi tersebut sekaligus berjaya menyampaikan bantuan kepada pelarian berkenaan.